Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Wafiuddin bin Abdullah bernombor metrik a 169661 daripada Universiti Kebangsaan Malaysia Fakulti Pengajian Islam bagi program pengajian Al-Quran dan Al-Sunnah. Hari ini saya akan membentangkan sebuah artikel yang bertajuk Batas Aurat dalam Perubatan Menurut Perspektif Islam. Seterusnya kita akan bergerak pada aspek kajian ini iaitu aurat adalah merupakan bahagian anggota badan yang menjadi tempat kehormatan pada tubuh badan seseorang itu. Dalam Islam, setiap pengandungnya wajib menutup aurat daripada dilihat oleh mereka yang bukan mahram. Namun, kepekaan masyarakat terhadap isu menutup aurat amalah rendah lebih-lebih lagi jika ianya berkaitan dengan perubatan. Tujuan artikel ini ditulis adalah untuk menerangkan batas aurat dalam perubatan menurut perspektif Islam bagi menyedarkan masyarakat tentang kewajipan menutup aurat dan batas aurat yang boleh didedahkan ketika mengambil rawatan. Meta kajian yang digunakan bagi mencapai objektif ini adalah kaedah kualitatif dengan analisis dokumen seperti buku, jurnal dan artikel. Dapatan pada kajian ini adalah umat Islam wajib menutup aurat iaitu dari paras pusat hingga lutut bagi lelaki manakala seluruh tubuh badan kecuali muka dan kedua telapak tangan bagi wanita. Selain itu, kelenggaran berkaitan aurat iaitu aurat boleh dibuka bagi tujuan perubatan kerana ianya dikategorikan sebagai ruksah tapi mempunyai had dan batasan yang telah digariskan oleh syarak seperti bukaan aurat hanya pada tempat yang ingin dirawat sahaja. Seterusnya, saya akan menerangkan pengenalan bagi kajian ini. Islam adalah agama yang syumul, agama yang meliputi setiap aspek kehidupan baik dari segi pengurusan diri sehinggalah ke peringkat kefahaman dalam ibadah. Terdapat pelbagai cabang dalam perbahasan fik yang perlu dikaji dan difahami dengan baik. Antaranya fik perubatan. Di samping itu, tingkah laku dan perbuatan seorang manusia juga turut didasari dengan hati. Hati yang bersih penentu kepada akhlak yang mulia. Jika hati manusia dijaga dan diberi dengan ilmu dan penghayatan yang sangat baik, maka baiklah akhlak seseorang manusia itu. Islam mengiktiraf ilmu perubatan. Rawatan di dalam Islam terbagi pada dua jenis, iaitu rawasan hasil daripada kajian dan pengalaman seperti yang diamalkan oleh doktor dan pengamal perubatan. Yang kedua ialah rawatan yang disebut sebagai rukyah iaitu bacaan-bacaan yang diajar oleh Nabi SAW dan para sahabat. Ilmu perubatan yang terhasil daripada kajian adalah diiktiraf di dalam Islam. Sabda Nabi SAW yang bermaksud, sesungguhnya Allah menciptakan penyakit dan ubat, maka berubatlah dan jangan kamu berubat dengan yang haram. Pengamal perubatan muslim mestilah menjaga batasan yang telah ditetapkan dalam syarak. Sebagai contoh, batas aurat dalam perubatan. Kajian mengenai penjagaan batas aurat dalam perubatan merangkumi konsep aurat itu sendiri, batas-batas yang telah ditetapkan dalam perubatan serta keadaan yang mengharuskan aurat seorang pesakit atau pengamal perubatan didedahkan. Persoalan berkaitan aurat sering timbul apabila ianya dikaitkan dengan perubatan. perkara ini sering dibadang remeh oleh masyarakat tentang isu aurat ketika menerima rawatan dengan alasan tidak perlu menjaga aurat ketika dalam keadaan sakit. Para doktor juga sering mengabaikan etika dalam perubatan yang melibatkan sentuhan dan bukaan arak pesakit tanpa memahami lebih lanjut batasan yang telah ditetapkan oleh syarak. Oleh itu, pekaji tertarik untuk membincangkan tentang isu batas aurat dalam perubatan menurut perspektif Islam bagi menerangkan kepada masyarakat betapa pentingnya penjagaan aurat walaupun dalam keadaan sakit. Pengkaji akan menerangkan terlebih dahulu definisi dan hukum menurut aurat sebelum menyentuh tentang batas-batas aurat dalam perubatan. Seterusnya, saya akan menerangkan sorotan literatur bagi kajian ini. Bab ini akan menghimpunkan kajian secara literatur yang dilakukan oleh pengkaji-pengkaji lepas berkaitan tajuk ini. Pengkaji mencari jenis yang berkaitan dengan tajuk kajian iaitu penjagaan batas-batas aurat dalam perubatan menurut perspektif Islam. Pengkaji melihat banyak kajian yang dilakukan oleh pengkaji sebelum ini berkaitan aurat tapi tidak menyentuh secara menyeluruh dalam konteks perubatan. Bagi Jasmine Jasman, ia hanya menyebut berkaitan definisi aurat dalam kajian beliau. Perkataan aurat tersebut didefinisikan dengan perkataan aurat itu sendiri yang dimelayukan daripada perkataan Arab. Pendefinisian melalui perkataan asal dalam bahasa Arab yang bermaksud awsarat iaitu kemaluan. Juga dinukilkan oleh Faizah Haji Smir dalam jenisnya iaitu aurat wanita, konsep dan hukum mengenainya. Farah Wahidah Mak Yusuf menulis kajiannya iaitu aurat wanita muslim menurut perspektif Islam penerimaan dan pengamalan di kalangan masyarakat beliau mengkaji tahap pengetahuan dan pengamalan masyarakat wanita muslim berkaitan kewajipan menutup aurat dan beliau tidak mengaitkan sal aurat dalam perbuatan dalam kajiannya seperti yang tertulis di dalam kajian Abdul Rahman Muhammad Adil juga yang bertajuk 13 aurat wanita yang menerangkan berkaitan aurat seseorang muslim dengan mahramnya dalam kajian tersebut beliau juga menyentuh berkaitan aurat sesama jantina bukan muslim Beliau hanya menyentuh perkenaan aurat yang wajib ditutup oleh wanita muslim. Maka berdasarkan sorotan literatur yang ada, ia memberi justifikasi bahawa kajian ini signifikan untuk diteruskan. Kenapa kajian masih belum menemukan kajian secara khusus berkaitan tajuk ini? Khususnya metodologi bagi kajian ini. Metode metod yang digunakan adalah bagi kajian ini adalah metode kualitatif, iaitu kaedah penyelidikan pe kepustakaan. Ke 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 pengkaji menggunakan kaedah analisis dokumen seperti buku, jurnal dan artikel. Khususnya bagi bergerak kepada tajuk utama kita pada hari ini iaitu batas aurat dalam perubatan menurut perspektif Islam. Saya akan menerangkan terlebih dahulu definisi aurat. Perkataan aurat sebenarnya berasal daripada perkataan Arab yang dimelayukan. Dari segi bahasa, perkataan aurat terbahagi kepada tiga makna yang berbeza iaitu bahagian tubuh yang tidak boleh kelihatan atau wajib ditutup ataupun kemaluan ataupun telanjang. Ketiga-tiga maksud ini bertepatan dengan penyataan Jasmine bahawa penjagaan aurat merupakan pemeliharaan keaiban diri. Dari segi bahasa Arab pula, aurat boleh diartikan sebagai al-sa'aj iaitu kemaluan. Faizah menukilkan bahawa Ibn al-Asir menyatakan ...maksud asal bagi kata al-sa'aj ialah al-faraj iaitu kemaluan wanita dan apa saja yang memalukan sama ada berlaku dalam bentuk kata-kata atau perbuatan. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam surah At-Taha ayat 121 maksudnya kemudian mereka berdua makan dari pohon itu lalu terdedahlah kepada mereka aurat masing-masing dan mereka mulailah menutupnya dengan daun-daun dari syurga dan dengan itu derhakalah Adam kepada Tuhannya lalu tersalah jalan dari mencapai hajatnya di dalam tafsir fizilalil al-Quran ada menyatakan kata-kata aurat adalah ia ini ialah aurat-aurat tubuh badan yang terdedah kepada mereka sedangkan selama ini aurat itu tertutup dari mereka aurat itu ialah bahagian anggota yang menjadi tempat kehormatan pada tubuh badan mereka secara kesimpulannya aurat mempunyai pengertian khusus dan umum khususnya aurat membawa maksud kemaluan dan perkara yang seerti dengannya. Umumnya, aurat bererti segala perkara yang dianggap kurang menyenangkan untuk diperlihatkan kepada orang. Khususnya kita bergerak pada hukum menutup aurat. Di dalam kitab Al-Mubaddaq, Abu Ishaq menyatakan aurat lelaki dan budak perempuan adalah antara pusat dan lutut. Jika warna kulitnya yang putih dan merah masih kelihatan, maka tidak disebut menutup aurat. Namun, jika warna kulitnya tertutup, walaupun bentuk tubuhnya masih kelihatan, maka solatnya sah. Di dalam kitab Al-Muqni, Ibn Qudamah menyatakan bahawa sesungguhnya apa yang ada di bawah pusat hingga lutut adalah aurat. Abu Hanifah berpendapat bahawa lutut juga termasuk dalam aurat. Para ulama bersepakat bahawa wanita boleh membuka wajahnya di dalam solat dan tidak boleh membuka selain muka dan kedua telapak tangannya. Dalam kitab Al-Furuq, karya, seolah, karya salah seorang ulama Hanbali juga ditulis berkenaan aurat iaitu seluruh tubuh wanita adalah aurat kecuali muka dan kedua telapak tangan manakala aurat lelaki adalah antara pusat dan lutut. Pendapat ini adalah disokong oleh jumhur ulama. Oleh itu berdasarkan pada kenyataan di atas, hukum menutup aurat adalah wajib bagi setiap umat Islam iaitu dari paras pusat hingga lutut bagi lelaki dan seluruh tubuh badan kecuali muka dan kedua telapak tangan bagi wanita. Khususnya sebelum saya menerangkan lebih tentang batas-batas aurat dalam perubatan, saya akan menerangkan sedikit tentang perubatan. Istilah perubatan ini berasal daripada latin iaitu medicina dan merujuk kepada sains yang membolehkan untuk mencegah dan menyembuhkan penyakit daripada badan manusia. Perubatan juga digunakan sebagai sinonim untuk perubatan dari bahasa latin medicamentum yang merupakan bahan yang membolehkan untuk menghalang, melegakan atau menyembuhkan penyakit. Perubatan telah wujud sejak beribu-ribu tahun ketika ia dianggap sebagai sebuah bidang kemahiran dan pengetahuan yang seringkali berhubung kait dengan percayaan agama-agamaan dan falsafah sesebuah kebudayaan setempat. Seorang pawang akan menggunakan herba-herba dan membaca doa untuk pengubatan atau seorang tabib akan menggunakan pembekaman menurut teori humorism. Semenjak kewujudan sains moden, kebanyakan perubatan telah menjadi gabungan antara seni dan sains termasuk asasi dan gunaan di bawah payungan sains perubatan. Dengan perkembangan dalam bidang sains dan perubatan, semakin banyaklah kaedah yang ditemukan bagi merawati pelbagai penyakit seperti pembedahan yang melibatkan sentuhan dan bukaan arat dan ia yang terdapat beberapa syarat dan panduan yang telah dikariskan oleh hukum syarak. Terusnya ialah batas aurat dalam perubatan. Bila kita sentuh perkenaan dengan batas aurat dalam perubatan ini, ialah menyentuh kepada konsep darurat ataupun ruksah. Sebab itu saya akan menerangkan sedikit pasal darurat. Darurat ialah keperluan yang sangat diperlukan oleh manusia. Adapun darurat menurut ulama fiqh adalah bahajatnya manusia itu kepada batasan. Iaitu perkara yang didarangkan oleh syarak. Dan jika sekiranya tidak mengambil perkara yang orang itu, maka akan binasalah manusia tersebut. Dalam konsep darurat ini, rujukan terhadap Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah perlu ditamakan sebagai kayu pengukur. Penjelasan dari para ulama mutabar menjadikan panduan di dalam memahami dalil-dalil yang dikeluarkan daripada Al-Quran dan hadis. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud tidak boleh mudaratkan diri sendiri dan tidak boleh mudaratkan orang lain. Dewa Ibnu Majah, Malik, Hakim, Bahaki dan Daruqutni. Seterusnya syarat-syarat bagi memastikan kemudaratan tersebut. Perkara yang betul-betul berlaku dan bukan perkara jangkaan. Yang kedua, tiada cara lain untuk mempertahankan kemudaratan melainkan mengambil perkara yang dilarang oleh syarak. Yang ketiga, wajib ke atas orang yang terpaksa mengambil mudarat menjaga kadar darurat kerana apa yang diharuskan dalam keadaan darurat diikuti berdasarkan kadar darurat tersebut. Wajib ke atas orang yang terpaksa mengambil mudarat mempertahankan darurat berdasarkan kaedah menolak menolak perasaan yang lebih besar dengan dengan perasaan yang lebih kecil. Yang terakhir ialah orang yang terpaksa mengambil bodorat perlu mengutamakan rusuh terlebih dahulu. Khususnya di antara keadaan yang boleh dikatakan sebagai darurat adalah terpaksa melihat aurat dan menyentuh bukan mahram ketika mengubati pesakit dengan beberapa syarat yang telah ditetak, yang ditetapkan oleh syarak. Darurat yang dimasukkan di sini adalah apabila tiada doktor secantina untuk merawat pesakit yang kronik yang jika tidak dirawat segera boleh menyebabkan kematian dan kesakitan berterusan. Maka dibolehkan doktor yang bukan sejantina merawat pesakit tersebut dengan beberapa syarat yang telah digariskan oleh syarat. Lagi menyentuh hukum keharusan buka aurat. Ulama hanya letakkan garis panduan secara umum iaitu yang berkaitan dengan situasi dan kadar keharusan. Situasi yang dimasukkan ialah melihat kepada keadaan darurat atau hajat yang dialami pesakit mengikut perspektif perubatan yang boleh mengancam nyawa mereka. Selain itu, karusan membuka aurat juga perlu mengikut kadar yang diperlukan sahaja berdasarkan kaedah ad-darurah taqdiru biqadriha iaitu keadaan darurat itu ditentukan dengan kadarnya kaedah ini terpakai dalam menganalisis keperluan berkaitan dengan aurat sama ada membuka melihat atau menyentuh kebenaran membuka aurat secara tidak langsung berkait dengan kebenaran melihat kepada aurat tersebut hal ini kerana dibenarkan membuka aurat kerana adanya keperluan perbatan yang memerlukan kepada perawat melihat di tempat aurat tersebut. Bahkan ada kalanya memerlukan kepada menyentuh apabila melakukan pemeriksaan yang lebih mendalam. Fuqah an-Nabilah mengharuskan melihat tubuh pesakit wanita sekalipun pada farasnya dan dilakukan oleh seorang doktor yang zimmi. Walaupun begitu, seorang doktor dibenarkan melihat sekadar memenuhi keperluan perubatan tanpa membuka mana-mana bahagian tubuh yang tidak perlu ketika rawatan. Ini kerana hukum asalnya iaitu haram masih kekal. Fuqaha Anafiyah pula, mereka menambah dengan mengu perlu mengutamakan doktor wanita ketika merawat pesakit wanita. Dalam keadaan ketiadaan doktor wanita atau yang berpengalaman, barulah diharuskan doktor lelaki dengan batasan disebutkan di atas demi mengelak berlakunya kebinasaan. Keadaan ini dimenarkan kerana perkara yang dilarang, guru hukum haram ketika darurah tapi masih dalam lingkungan batasan yang diharuskan. Hari sekali, Kesimpulannya adalah dari sudut perpasti Islam, penjagaan batas aurat dalam perubatan merupakan aurat yang boleh didedahkan ketika darurat kerana Islam memberikan ruksah iaitu keringanan kepada muslim berdasarkan situasi yang darurat yang dihadapi. Seorang pengamal perubatan perlulah sedar akan hal ini kerana ini termasuk dalam etika perubatan moden iaitu rights, iaitu justice yang bermaksud menghormati pesakit dan hak-hak mereka. Menjaga batas aurat dalam perubatan merupakan hak seorang pesakit. Tambahan pula, seorang pengambil perubatan maupun tradisional juga mempunyai etika pemakaian yang perlu dipatuhi sewaktu memberikan rawatan terhadap pesakit. Terdapat etika perubatan moden yang selaras dengan etika perubatan Islam yang mana dia boleh yang mana boleh dia yang diaplikasikan oleh semua muslim dalam menjaga batas aurat dalam perubatan. Di samping itu, mendedahkan aurat ketika menerima rawatan dikira darurat bagi menjaga salah satu kepentingan asasi seorang muslim iaitu nyawa. Oleh itu, masyarakat, perlulah mengambil berat akan hal ini demi menjamin kelangsungan syarikat Islam. Itu sekian sahaja pembentangan saya pada hari ini. Saya sudah dengan sekian wabillahi taufiq wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.